move away from the jam. Hai, bertemu lagi dalam Netflix Seround 2 Minutes Movie Review di mana kita hari ini shoot outdoor dekat Teluk Batik, Perak. Seperti biasa, kita akan bagi review tentang movie-movie yang berada di Netflix Malaysia pada hari ini. Dan yang paling penting, kita akan bagi review daripada pendapat penonton marhain seperti Mamu yang tidak akan melibatkan apa-apa aspek teknikal dalam bikinan sebuah filem. Kalau best, Mamu cakap best. Kalau tak best, Mamu cakap lah tak best. Netflix Seround ini dijayakan bersama Chor TV. Jika anda inginkan perniagaan atau majlis anda mendapat publicity yang sempoi dan gempak, kontak Chor TV sekarang. Atau cari jejaka ini. Nizam Azhar namanya. #rumah kita, cara kita. Okey, hari ini Mamu terpaksa bagi exemption kerana Mamu rasa Mamu nak bagi review tentang naskah terbaru ini. Jom kita roll the trailer. And now, a special look at Disney's Aladdin. You stumbled upon an opportunity. Your life begins now. A smoking blue giant? I am not a giant. I am a genie. There is a difference. 2 minutes bermula daripada sekarang. Okay, first of all, suka Mamu ingatkan yang Mamu tak akan compare naskah ni dengan naskah original pada 1992. Bagi Mamu, memang suka untuk kita comparekan naskah kartun dengan naskah live action macam ini. Alright, first of all, bila first 15 to 20 minutes Mamu di dalam panggung wayang menonton cerita ni, Mamu dah rasa macam, oh my god. Mamu dah macam menyesal, Mamu rasa macam, aduh, patutnya tengok cerita lain. Tetapi, semuanya berubah bila watak jin itu muncul. Watak Will Smith muncul, which is kita tak boleh deny yang Will Smith memang bagus. And to me, bagi Mamu, Will Smith still the show. Okay, obviously kita dapat rasa tau, setiap kali watak jin ini tak ada on screen, kita dapat rasa macam something is wrong, macam incomplete tau scene tu. Right, sampai Mamu rasa memang watak genie tu, kita faham Aladdin, cerita Aladdin, naskah Aladdin memang kita akan emphasize on the on the genie itself, tapi kita dapat rasa dalam naskah kali ni watak lain seperti tenggelam tau. Walaupun mereka banyak scene, tapi macam tenggelam disebabkan oleh watak genie lakonan Will Smith. Mamu ada masalah dengan watak Jabbar. Bagi Mamu rasa macam come on, something is wrong lah, something macam tak cukup lah. Dia macam tak cukup jahat lah. Dia tak cukup jahat, dia tak cukup ganas, dia tak cukup muka dia pun nampak terlalu muda. Mamu rasa macam tak kena. Bagi Mamu, dia tak nampak garang langsung. Dia tak nampak garang langsung kecuali bila scene yang dia jadi besar. Alamak, main spoiler kat situ. Okay, let's say production ni mereka ada plan untuk buat sequel untuk naskah Aladdin ni, maybe The Return of Jafar. Mamu sangat berharap yang mereka patut cari pelakon lain kerana bagi Mamu macam tak jadi. Tapi secara general memang cerita ni sebuah naskah yang sangat entertaining, right? Sangat entertaining. Mamu paling suka bila waktu dia menyanyi ramai-ramai lagu Prince Ali tu, memang rasa gila macam nak berjoget dalam wayang tu. At the same time bila dia habis tu, dia pop habis, rasa macam nak tepuk tangan dalam wayang tu. Seriously, korang patut enjoy that moment. Memang dia akan bagi satu vibes yang Wow. Okay, secara konklusinya bagi Mamu, naskah ni sekali lagi sangatlah menghiburkan. Maybe first 15 to 20 minutes kita akan rasa sedikit boring, but overall kita akan dapat satisfaction bagi Mamu. Seperti biasa, part yang paling Mamu suka, GPA untuk movie ni, disebabkan oleh movie ni merupakan satu naskah yang menghiburkan bagi Mamu. Mamu nak bagi naskah ini A-. Ini pendapat Mamu. Jikalau korang rasa pendapat Mamu tidak seperti pendapat korang boleh drop komen korang, review korang dekat bawah segmen komen ni. Ataupun jikalau korang ada any movie yang nak Mamu buat review, please drop komen korang kat bawah sini juga. Dan consider to subscribe and hit the notification button supaya Mamu boleh buzz korang dengan video-video baru Mamu setiap Selasa dan Sabtu 9 pagi. Hanya di channel Faindra Jabbar bersama Mamu Faindra Jabbar dalam Netflix Seround 2 Minutes Movie Review. Assalamualaikum. Where's my jam? Pakaian stylo Mamu ditaja oleh Sarang Wardrobe. Jika anda ingin kelihatan kacak seperti Mamu, Google Sarang Wardrobe sekarang untuk peluang kelihatan kacak di hari muka. Macam ni lah.